Persatuan Badminton Malaysia BAM menyenaraikan pemain profesional negara Muhammad Arif Latif dalam skuad Piala Thomas. Keputusan itu menyaksikan Muhammad Arif bakal digandingkan bersama Teo Yi setelah BAM menggugurkan gandingan Yi Ong Yusin. Kejohanan akhir Piala Thomas dan Uber bakal berlangsung 20 hingga 27 Mei ini di Bangkok, Thailand. Jago badminton negara Datuk Lee Chong Wei akan mengetuai cabaran negara bersama Lee Ji Jia, Iskandar Zulkarnain Zainuddin dan juara remaja Asia 2017 Leong Jun Hao. Sementara itu, gandingan bergu lelaki negara pula akan digalas Go Vision, Tan Wee Kiong dan Aaron Chia, Soh Woo Yi bagi mencapai sasaran untuk sekurang-kurangnya layak ke separuh akhir. Manakala bagi skuad Uber Negara menyaksikan Sonia Chia, Goh Jin Wei, Li Ying Ying dan S. Kisona dalam acara perseorangan. Pemenang pingat emas bergu wanita Sukan Commonwealth 2018, Vivian Hu, Chow Mei Kwan akan menggalas cabaran skuad Uber Negara bersama Li Ming Yan, Goh Ye Ching, Song Fie Chiu, Ti Ching Yi. Pengumuman senarai penuh skuad Thomas Uber diumumkan Presiden BAM Datuk Seri Norza Zakaria di Akademi BAM Bukit Kiara.